Lembut krik nesuer persyai yang mukla jembat dulu. Cui sekti mukla abad dulu. Lawan madan. Ikut persyai perlubat yang krik nesuer. Kabar tam kla. Ini lubat. Ini mukla. Ta. Aduh. Kadang ini kelam. Aci dom siapa ni? Aneh dah na. Masih yang kelam aneh dah ni. Terus. Kerup tu, mukla kerup tu. Aduh, bang. Kerup tu yang ni lupa je. Aduh, sim yang ni lupa. Arung sim, siapa tau? Sim mukla, mukla sim. Anak kering, anak. Ayo mukla sim. Ayo mukla sim. Ayo mukla sim. Ayo mukla sim. Ayo mukla sim yang ni lupa. Sim yang anak. Ada kerja.